ada bau-bau balik ke sana. Okey dah, okey dah. Tengok banyak-banyak. Kerajaan. Betul.
Satu, dua, tiga. Satu. Boleh bayar duit komisen. Okey, Bi. Angkat, Bi. Belum. Pasal dah boleh bayar duit muka ni. Daung eh, Tommy. Pelan-pelan. Hei. Nangis tak boleh muda. Tak apa. Dengan mak ngah boleh dia. Doa lu. Tiga. Lu dia tolok. Depan. Okay. Kena belajar. Angkat dia.
Pelan-pelan. Oh, yang orang tu bilang jangan, Ma. Satu lagi. Jangan, Ma. Masuk. Okay, cepat. Ini maya ni. Nampak air. Ada bapa masuk. Masuk. Lain. Cepat air. Cepat air. Cepat. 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 Cepat.